Katasin. Sip. Omelin. Enakin servis ya, Pak. 87. Waduh, seru nih. RT 2.
RT2. Ya. 15 permainan. Out. Bina bola. Salah kamar. 15 14. Oh. Oh. Lanjut. Bola. Aduh. Jangan di. Enakin servisnya yuk. Cakep. Kanan biar. 18. Nah. Oh, cepat, cepat. Oh. Sigat. Wow. Wow. Masuk. Masuk. Yo. Yo, next main. 21. 20. 20-17. Yo, go, sikat. Sikat. Aduh. 18-20, yo. Smash. Kayak ada dua. Konser. Jus. Tahan yuk. Kasih yang hitam. Siap. Yo sekali lagi yo. Tahan. Reak mas.